Okay. Hai Shlin. Okay. Hai Li Kang. Thank you Li Kang. Hai semua. Selamat petang semua. Okay, sekarang saya akan share screen saya. Okay. Hai Cikgu Panis. Okay, untuk Shlin Ang. Pada minggu lepas kita telah tahu bahawa perbezaan gemisi dan ekstensif. Kita percaya bahawa jika anda bersama kita pada Zoom minggu lepas, anda akan tahulah bahawa kedua-duanya nampak sama tapi dia berbeza antara ekstasi dan gemisi. Okay? Dia berbeza mengikuti keperluan-keperluan yang berbeza. Okay? Jadilah kalau anda ada kondisi-kondisi yang berbeza, anda boleh pilih mengikuti kondisi anda. Okay? Jadi kalau anda yang suka bersenam, anda merokok, ataupun anda dijangkiti penyakit-penyakit kronik, penyakit-penyakit yang macam-macam, okay, anda boleh cuba untuk makan ekstasi. Dan kalau anda ada penyakit seperti gigi berdarah, masa anda gosok gigi anda nampak ada darah, ataupun anda gout, anda obesity, kencing asid, juga boleh ambil ekstasi. Okay? Kalau dia ada vitamin C dan antioksidan yang lagi tinggi. Okay, jadi kawan-kawan yang penyakit-penyakit ataupun yang suka bersenam, yang merokok, okay, boleh mencubai ekstasi. Dan untuk gummy C, dia merupakan gummy gula-gula. Jadi dia sesuai untuk pengguna daripada setiap umur. Kanak-kanak pun boleh, remaja pun boleh, orang tua pun boleh. Sebab dia boleh kunyah, dia tidak perlu menelan, boleh kunyah dahulu. Kalau untuk bayi-bayi boleh potong dalam kecil-kecil baru bayi untuk makan. Jadi juga ada orang-orang dewasa yang tidak suka menelan tablet seperti ekstasi, bolehlah pilih kamisi untuk kunyah. Lagi senang untuk makan, lagi best rasa makan dia. Sedap. Okey. Dan dia kamisi ni ada vitamin C seperti ekstasi, tapi dia juga ada zinc. Zinc. Dua-dua ini merupakan antioksidan yang sangat-sangat hebat, sangat-sangat mantap. Okey. Seperti orang yang sakit kulit, orang yang masalah anemia juga perlukan kamisi sebab dia ada zinc. Okey. Dan orang yang kanak-kanak, orang remaja boleh pilih kamisi sebab dia ada faktor-faktor tumbuh. Faktor-faktor tumbuh ini membolehkan kita punya sel mencipta sel kita dengan lebih banyak. Okey, jadi hari ini marilah kita bersama memahami apakah itu metabolisme. Jadi ramai orang pun tahu, okey, metabolisme ni dia dapat dinampak dari saiz tubuh badan seseorang itu. Dan orang yang ada kadar metabolisme yang tinggi, cepat kurus, orang yang kadar metabolisme rendah, susah untuk kurus, selalu gemuk. Tetapi untuk meningkatkan kadar metabolisme kita, enzim juga merupakan elemen yang penting untuk meningkatkan kadar metabolisme. Dan metabolisme ini merupakan kita menukarkan, mentransformkan makanan-makanan yang kita makan kepada tenaga-tenaga yang supaya kita dapat berfungsi, badan kita boleh berfungsi dengan normal, dengan biasa. Okey, inilah metabolisme. Dia menukarkan makanan-makanan yang kita makan kepada tenaga, energi untuk kita berfungsi dengan biasa badan kita. Okey. Jadi kalau anda tidak bersenam, metabolisme akan kurang sikit, akan turun sikit. Jadilah lemak-lemak itu akan simpan dalam badan kita. Jadi enzim dapat mencetuskan metabolisme ini dalam badan kita lebih cepat, meningkatkan kadar metabolismenya. Okey. Dan dalam badan kita juga ada banyak-banyak metabolisme, okey. Kita ada banyak-banyak type lah, ada banyak-banyak jenis, okey. Dan kita nak memperkenalkan enzim pemangkin, pemangkin enzim pada hari ini. Kalau badan kita kurang enzim, jadi metabolisme pun dia pun takkan naik. Ini dah salah. Kalau kurang enzim, kurang metabolisme rate. Kadar metabolisme akan kurang. Dia berhubungan ya. Okey. Jadi macam mana kita dapat mempercepatkan ataupun mencetuskan enzim ini dalam badan kita. Okey.
masa kita makan sayur-sayuran ke makan apa-apa ke, dia dapat mencetuskan enzim. Tapi kalau dalam badan kita sudah kurang enzim, apa-apa yang kita makan pun dia susah untuk digest, susah untuk pencernaan. Jadi enzim dalam badan kita sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. Sebab kalau kita tak ada enzim dalam badan kita, kita sangat-sangat susah untuk digest, untuk pencernaan, lemak akan dalam badan kita, macam tu. Okey. Jadi enzim ini memang sangat-sangat penting lah dalam badan kita. Okey. Jadi kalau badan yang gemuk, kalau tak semangat, inilah sebab-sebab metabolisme yang rendah. Okey. Jadi ada penyakit-penyakit yang disebabkan oleh kurangnya enzim dalam badan kita. Okeylah. Korang boleh nampak seperti diabetes, seperti obesity abdomen, tekanan darah tinggi, kolesterol darah tinggi. Ini merupakan sindrom metabolisme. Okey? Kalau anda rasa gemuk ke, kalau rasa sudah ada obesity ke, ini mungkinlah sebab anda menghadapi metabolisme yang kurang ataupun enzim yang kurang. Jadi gemuk, obesity ni dia bukan sahaja tangan gemuk ke, kaki gemuk ke, tapi kita mengatakan bahawa perut akan besar, nampak besar. Okey, jadinya untuk lelaki nisbah pinggang dan pinggul ni kalau dia lebih daripada 0.9, dia memang dah obesity dah. Untuk perempuan 0.8. Dua pointer ini merupakan standard. Kalau lebih merupakan dah obesity dah. Nisbah ini. Jadi kalau untuk lelaki, okey, kalau lebih 0.6, dia merupakanlah memaknakan anda mempunyai obesity pusat. Okey, obesity abdomen. Okey, yang itu sama juga untuk perempuan. Dan perbezaan dia hanyalah 0.1 punya perbezaan lah. Okey. Dia merupakan lemak perut kita dah penuh dengan lemak. Okey. Dan kedua tekanan darah tinggi. Okey, dan juga kolesterol darah tinggi. Kita pun tahu kolesterol itu apa. Kita ada banyak-banyak jenis kolesterol sebenarnya. Okey. Dan selain daripada LDN, kolesterol yang tidak baik, kita juga ada banyak-banyak jenis kolesterol lah. Kalau kolesterol semua ini tinggi, dia memang merupakan simptom yang tidak baik untuk badan kita. Paling last sekali, akhirnya kencing manis. Okey, obesity abdomen, tekanan darah tinggi, kolesterol tinggi, kencing manis ini merupakan sindrom metabolisme. Kalau dalam ini, kalau anda dapat lebih tiga sindrom, merupakan anda dah dapat sindrom metabolisme. Kalau anda ada 3 simptom daripada sini, anda dah dapat sindrom metabolisme. Ini maksudnya lah. Okey. Dan kalau anda senang untuk gemuk, mungkin anda nak awasilah kesihatan anda sudah awasi. Okey. Fokus. Okey. Pertamanya diet yang tidak seimbang. Okey. Kalau kita tidak bersenam, aktiviti kita rendah, okey, dia memang tak baiklah untuk badan kita. Sebab walaupun kita stres pun otak kita akan mengirim kod kepada seluruh tubuh kita yang menjadikan hormon stres kita menurun dan melambatkan fungsi tubuh seperti pencernaan kita. Jadi orang yang stres lalu akan rasa sakit perut sebab sangat-sangat tidak baik untuk pencernaan kita. Yang kedua, diet yang tidak seimbang. Kalau kita menjalani diet yang seimbang, kita akan mengurangkan banyak-banyak nutrien yang membantu sel kita beroperasi dengan baik. Kalau nutrien yang kurang, sel kita tak dapat dengan beroperasi dengan baik. Ini maksudnya lah. Okey. Jadi metabolisme ni dia sangat-sangat berhubungan dengan enzim. Okey. Kalau aktiviti enzim kita rendah ataupun kita kurang enzim dalam badan kita perlukan enzim pemangkin ataupun pemangkin enzim. Okey, katalis pemangkin enzim. Walaupun kita rasa kita sehat pun mungkin kita punya enzim dalam badan kita dah tak banyak. Ini sangat-sangat bahaya.
Jadi, marilah kita tengok lihat rajah ini di sudut kanan atas. Garis biru ini mewakili badan yang mempunyai pemangkin yang rendah, dan dalam keadaan ini, reaksi kimia badan kita juga akan lebih perlahan. Okey, garis merah menunjukkan mempunyai lebih banyak pemangkin. Metabolisme dan tindak balas kimia kita akan berfungsi lebih cepat. Inilah berbeza reaksi sebab kita lebih banyak ke kurang ke tak ada pemangkin ke, dia memang berhubungan dengan kesihatan kita. Kita punya sistem imun pun akan dijejaskan jika kita kurang enzim. Jadilah ini sangat-sangat penting, kepentingan enzim lah dalam badan kita. Okey, kalau kita tidak banyak, metabolisme kita rendah, mungkinlah sebab faktor-faktor ini. Okey, sekarang kita nak menyelesaikan masalah ini. Apa itu sinergi? Mengapakah sinergi ini dikenali sebagai raja pembangkit enzim? Apakah sinergi? Okey, seperti yang saya katakan tadi, enzim dia sinergi ini dia ada banyak-banyak enzim. Okey, pemangkit enzim. Dia ada banyak pemangkit enzim dan dapat membantu badan kita untuk kadar metabolisme. Okey. Dalam sinergi ini dia ada 65 jenis nutrisi, tanaman nutrisi yang berbeza. 15 jenis probiotik, 3 jenis prebiotik. Dan memungkinkan ke mereka untuk memerah ataupun mereka sangat-sangat viral sekarang. Okey, mengapakah kita mengatakan 60 jenis tanaman ini dipilih dengan teliti? Ini merupakan sebab kita 65 tanaman ini dan dia dalam 4 musim yang berbeza. Musim bunga, musim panas, musim gugur, musim sejuk. 4 musim. Jadi lepas 4 musim ini, tanaman-tanaman semua ini, nutrisi dia semua dimasukkan dalam sebotol energi. Ini sebablah harga dia agak tinggi sedikit. Sebab dia memang sangat-sangat mantap. Banyak jenis nutrisi dia ada. Banyak-banyak tanaman ataupun probiotik dia ada. Okey. Buah-buahan, sayur-sayuran, mushroom, semua dia ada. Cendawan, semua dia ada. Jadi sinergi ni memang sangat-sangat hebat. Banyak-banyak nutrisi-nutrisi yang dalam dia. Okey. Kenapa kita nak pilih dengan teliti, dengan dalam 4 musim, pilih tanaman daripada 4 musim. Ini sebablah 4 musim, dalam 4 musim kita ada banyak-banyak tanaman yang berbeza yang dapat memanfaatkan badan kita. Jadi energi ini bahan dia diekstrak daripada tanaman-tanaman daripada 4 musim. Inilah sebabnya. Okey. Buah-buahan, okey. Sebab setiap musim dia ada cuaca-cuaca yang berbeza. Dia ada kebaikan ataupun kelebihan yang berbeza. Jadi kita ambil bahan dia daripada 4 musim. Okey. Jadi dia punya proses fermentasi ni pun sangat-sangat lama. Selama 1200 hari secara keseluruhan. Kenapa kita ambil masa yang sangat-sangat panjang ini? Okey, ini sebab kita nak meningkatkan jumlah antioksidan. Okey. Kalau kita tunggu lama, seperti arak lah, nak tunggu lama, antioksidan dia baru akan meningkat. Tetapi kalau lebih 4 tahun, kondisi nutrien dia akan makin turun. Jadi kita ambil 3 tahun. 3 tahun. 3 tahun cukuplah. Cukup sudah untuk kita capai maksimum atau optimum kandungan nutrisi dia. Jadi dia perlukan masa yang lama, okey, proses fermentasi dia. Okey. Dan nutrisi ni dia fermentasi dia secara separate, okey, berasingan. Okey. Setiap tanaman-tanaman ini dia fermentasi secara berasingan dan baru kita gabung pada stage yang akhir sekali. Ini sebablah. Okey. Dan soalan kedua, adakah Zenergy mempunyai kajian-kajian? Okey. Dah kita sudah tentu tahu. Zenergy dia mempunyai banyak-banyak kajian klinikal yang dilakukan
dengan kerjasama Institut Biosains UPM, Universiti Putra Malaysia. Okey, MADI. Okey, Institut Penyelidikan dan Pembangunan R&D Pertanian Malaysia. Ini merupakan pusat-pusat yang sangat-sangat mantap. Mereka bersama UPM dan MADI bersama untuk mengeluarkan ataupun menciptakan kondisi-kondisi kandungan-kandungan sinergi ini. Dan kedua institusi ini melakukan kajian klinikal sinergi bersama-sama dan mendapati bahawa selepas kita dah fermentasi sinergi ini dia menawarkan kepelbagaian polifenol yang tinggi, lebih daripada 16 jenis. Apakah polifenol? Polifenol ini dia merupakan, dia dapat perlindungan hati, dia boleh pencegahan kegemukan, dia boleh menghalang ketubuhan sel tidak normal. Jadi polifenol dalam sinergi ini sangat-sangat baik untuk kesihatan kita. Okey. Selain daripada polifenol, sinergi juga bermanfaat untuk metabolisme glukos kita. Dia dapat meningkatkan penggunaan insulin tubuh kita, meningkatkan penggunaan insulin tubuh kita. Okey. Kalau kawan-kawan yang sangat susah untuk kawal pengambilan gula mereka, insulin ini boleh dapat balancekan, mengimbangkan tahap gula darah kita. Jadi kalau gula banyak, insulin makan, gula boleh balik normal. Ini maksudnya lah dalam simple. Okey. Jadi sinergi ini dapat mengekalkan kadar gula dalam darah kita. Kedua, sinergi ini juga bermanfaat dalam detoksifikasi dan perlindungan hati. Hati kita. Okey. Sebab kita dapat meningkatkan enzim. Enzim ini berkaitan dengan hati kita. Dan dia juga meningkatkan pertumbuhan semula sel hati. Sel hati pun boleh tumbuh. Sel baru boleh tumbuh. Ketiga, ia dapat menguntungkan, memanfaatkan sistem imun kita. Sebab sinergi ini dia boleh meningkatkan sel T tubuh kita. Sel T adalah sejenis sel imun. Sel T yang kita pernah katakan dalam episod-episod yang lama. Sel T ni, okey, dia sel imun. Sinergi ini dia meningkatkan aktiviti sel T sebanyak 77%. Dan dia boleh mengurangkan tekanan darah dan menurunkan pengumpulan lemak dalam badan kita. Boleh kuruslah. Dalam kata yang pendek, sinergi ini adalah sel T boleh kurus. Dan soalan terakhir, siapakah yang sesuai untuk mengambil sinergi? Okey. Tadi kita pun dah dengarlah, ada orang tua, ada orang yang hamil pun makan sinergi. Okey, sebab bahan-bahan dia secara semula jadi. Okey, tumbuhan-tumbuhan, sumber-sumber yang semula jadi. Jadilah orang-orang, kanak-kanak, orang dewasa, orang tua pun, ramai ibu hamil pun boleh makan sinergi. Okey, sebab dia ada banyak-banyak nutrien yang sangat-sangat hebat. Banyak ibu yang hamil mengatakan bahawa mereka selepas mereka hamil, mereka rasa badan tidak sihat, penyakit-penyakit datang. Jadilah selepas mereka makan sinergi semasa mereka hamil, sakit semua itu boleh dihapuskan, dapat dicegahkan. Okey, boleh menghilangkan berbagai penyakit yang berbagai lah. Okey. Jadi sinergi ni dia memang bantu untuk wanita hamil, untuk wanita warga emas, orang dewasa, kanak-kanak pun boleh pakai, boleh makan. Okey, orang dewasa yang stres, kanak-kanak yang stres untuk pembelajaran dan stres, susah untuk dapat nutrisi yang cukup ke, juga sesuai untuk makan lah. Sebab kanak-kanak biasanya menghadapi penghadaman yang lebih lemah. Lemah untuk hadam makanan-makanan untuk kanak-kanak. Oleh itu, komponen sinergi yang halus dia boleh memudahkan kanak-kanak untuk penyerapan nutrien. Macam tu. Nah, sekarang kita akan menunjukkan apakah proses-proses nutrien mikro halus boleh terus
diserapkan oleh kanak-kanak, oleh orang muda, orang dewasa, okey. Setelah setelah 1,200 hari penyampaian fermentasi, okey, mereka mula tumbuh secara keseluruhan. Selepas 6 bulan mereka telah menjadi setara dengan makanan yang telah dikunyah. Lepas 14 bulan, dia bersamaan dengan makanan-makanan yang dapat diserap oleh perut kita. Lepas 30 bulan kemudian, penyampaiannya setara dengan makanan yang dapat diserap oleh usus kita. Okey, oleh itu dari perut ke usus kita, kita hanya menyerap komponen-komponen yang sangat-sangat kecil sahaja. Jadi ketika masa Zenergy ni, dia dapat menolong penyerapan kita dalam nutrisi-nutrisi yang berbagai-bagai. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.